Okey, Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Selamat pagi. Okey, perkongsian pada hari ini khas untuk setup StreamYard. Okey, khas untuk rakan-rakan guru ataupun rakan-rakan jurusannya yang ingin menggunakan StreamYard untuk menyampaikan sesuatu secara live ya, menggunakan channel YouTube ataupun media sosial yang lain. Okay, so first sekali kita search di Chrome, kita klik situ StreamYard. Kita okay, kita type situ StreamYard.com, StreamYard.com. Okay, yang ni kita mudah ya, kita senang je nak gunakan ya. Alright, so okay, dia akan keluar paparan ni, ada gambar kepala itik. Okay, di belah kiri. So dekat sini, sebab sebelum ni saya pernah buat mengajar secara live kan, jadi sudah keluar. So kalau first time untuk pengguna yang ingin nak gunakan, so first tu kita kena masukkan email kita eh, email yang yang kita nak gunakan. Kalau contohnya channel YouTube, kita guna email channel YouTube lah ya. So ada tiga garis di sini, garis hamburger ni, kita klik situ. So di sini kita boleh pilih lah. Okay, kat sini ada menu broadcast. Okay, ada destination. So kita klik pada destination. Ini untuk pertama kali. So di destination ni ada tanda tambah sini. So saya pernah masuk, jadi saya bila klik tambah ni, okay, dia ada Facebook page, Facebook group kan. Okay, and then ada YouTube channel, ada Twitter kan, Periscope, Twitter. So saya pilih YouTube channel ya tadi. Kalau rakan-rakan misalnya first time, pilih lah yang mana. Okay, so saya YouTube channel kan, YouTube channel, klik di situ. Okay, so bila kita dah pilih YouTube channel, first kita cari add destination, pilih YouTube channel. So kita masukkan email channel kita yang mana. Okay, macam tu. Email channel kita yang mana. Alright, so di sini dah keluarkan mana sahaja channel kita. Kita klik pada channel. Okay, so allow. Okay, ni saya setting guna handphone ya. Kita boleh guna handphone ataupun guna laptop. Cuma di laptop tu paparannya lain sedikit lah. Okay, di sini kita tengok ada sebelah kiri broadcast, sebelah kanan past broadcast. So, past broadcast ni adalah history untuk kelas-kelas live kita yang sebelum ni lah. Okay, yang ni broadcast ni yang belum berlaku, yang akan berlaku. Contohnya macam saya ni kan, yang ni schedule lah ni. So, katalah kita nak buat yang baru kan. So, create a broadcast. So kita boleh broadcast tu mana. So kita pilih kita macam ni kita. So kita masukkan tajuk. Contohnya, okay, contohnya saya nak buat kelas kelas, okay, okay, live sains tingkatan 2. Okay, kita buat live PDPR kan? PDPR Science tingkatan 2. Okay, katalah topiknya bab 6. Okay, acid dan alkali. Okay, so description kita tulis dah. Pastikan apa anak murid kita ataupun audience kita jelas ya. Description ni cerita pembelajaran dari rumah. Okay, kita type okay, pembelajaran dari rumah okay, dari itulah kita masukkan tarikh kan, dari 9 November hingga 18 Disember sempena penutupan sekolah di seluruh Malaysia untuk mencegah penularan COVID-19. Okay, pembelajaran
berterusan secara dalam talian bagi membantu murid terus belajar dari rumah. Okey, berkaitan sains. Okey, contohlah ya. Okey, so privacy tu kita letak public. Kat sini ada pilihan ya. Public, unlisted ataupun private. Okey, so kalau kita nak mengajar murid-murid kita secara live, kita letak public. Okey, kalau unlisted tu contohnya kita buat testing-testing kan. Okey, kita nak testing belajar semeriat, kita guna unlisted. Okey, private tu sendirilah. Okey, so ini saya pilih public. Okey, so schedule for later. So schedule for later, kita masukkan tarikh kemudian. Then upload thumbnail image. Okey, kita masukkanlah thumbnail mana persesuaian tentang topik yang kita nak ajar tu. Okey, so kita boleh masukkan dekat situ template yang sesuai. Okey. Okey, katalah yang ni kan. Saya masuk yang ni. Macam tu. Contoh ni contoh. Okey, bila cikgu dah masukkan, cikgu klik apply. Okey. So saya pangkalah sebab saya tanya itu kan. Okey, so kita klik certainly, klik broadcast. Okey, katalah saya apply kat sini. Kalau kita pangkas nanti dia habis kan situ kan. So, katalah cikgu nak change image. Kita change image situ. Kita masukkan yang lain. Okey. Okey. Alright, so image tu nampak dikeluarkan. Must be one of the following tabs. PNG, JPEG semua tu. Okay. So tak apa, cikgu masukkan dulu image tu. Nanti cikgu boleh ubah lah ya. So katalah kelas saya ni minggu depan. Hari minggu depan. Kan? So katalah minggu depan hari Selasa. Katakan. Okay, hari Selasa. Kan? Selasa. Dia tak? Okay, 17 hari bulan Selasa eh. Okey, betul. Selasa. Lepas tu, cikgu masukkan tarikh sini. Time dia lah pukul 8. Kan? So, pukul apa situ? Pukul 8. Okey, 8 pagi kan? So, dah selesai semua. Cikgu dah check, dah semak semua kan? Okey kan? Thumbnail pun sempurna okey. So, baru lah cikgu klik create broadcast. Macam tu. So, nanti kalau ada apa-apa perubahan, cikgu boleh masuk lah. Okey, untuk edit. Okey, dia bergantung pada internet. Kalau internet laju, dia sekejap je lah buat ni cikgu. Okey, so dah keluar kan. So dekat mana link YouTube, link StreamYard tu kita nak bagi kan. So kita klik pada 3 titik ni, 3 titik di sini. So ada invite a guest. So kita boleh klik invite a guest. Ini adalah okey, ini adalah link StreamYard okey yang kita nak berikan kepada rakan-rakan kita, rakan-rakan guru ataupun kepada murid yang ingin bersama-sama kita dalam studio. Okey, so kita copy to clipboard bagi yang ni. So ni khas untuk 6 orang lah pada screen pada satu masa. Okey, sebab ni yang free punya kan. Okey. Kemudian kita klik sini lagi. Sebab kita nak tengok edit. Edit ni kalau kita ada apa-apa perubahan lah kan. Macam tu. Ada apa-apa perubahan yang kita nak ubah kat sini. Kita boleh edit. Okay. So, tak ada apa-apa perubahan, kita pangkas lah. Alright. So. Ada lagi. Ini yang penting yang kita nak bagi pada murid view on YouTube. So, jadi keluar ni. So, kita continue to YouTube. Okey, inilah paparan pada anak murid yang kita paparan pada YouTube. Okey, untuk kita beli kepada murid . Okey. Okey, macam tu. Mana kita dapatkan link dia tu? So, kita klik pada share sini. Share sini.
Okey, so kita klik pada copy link. Okey, share copy link. Itulah link yang kita share kepada anak murid kita. Macam tu. Alright. Okey. So, dah back tadi. Okay, so tadi dah dapat kan link YouTube, link StreamYard semua. So kita tengok yang ketiga. Okay, apa? Enter Broadcast Studio. Ha, itu masuk. Ni kalau kita nak present lah. Kita nak mulakan lah kita. Okay, so dia dah ada mute, ada kamera, ada focus ni kan. So kalau cikgu pangkah dah tak ada suara dah. Ni stop cam, ha, tutup cam. Okay, so mic ni, cikgu boleh setting kamera cikgu, audio cikgu eh. Satu lagi dia ada situ green screen. Ya, yeah, cikgu boleh ubah lah background cikgu macam mana. Okay. So, enter broadcast. Okay, enter broadcast tu. Apa yang ada dalam tu? Misalnya ada komen, ada banner, ada brand kan. So, komen ni nanti paparan paparan komen daripada anak murid lah. Ya, yeah, apa dia? Okay, so banners, cikgu boleh masukkan banners kat sini. Okay, ada tambah sini kan. Okay, ni kalau ada folder name, cikgu nak masukkan khas create name folder banner cikgu apa benda eh. So, ni katalah kat sini. Kat sini ada live bersama cikgu Hani kata kan. Okay, ni kita klik sini. Dikeluarkan. Cikgu boleh masukkan lah, create. Ni katakan yang ni contoh. Okay, ni. So bawah tu kat mana create banner tu? Kat sini, tambah create banner. Cikgu masukkan apa cikgu nak. Okay, contohnya live. Okay, live bersama cikgu Hani. Okay, contoh ya. Dan so cikgu tulis tajuk semua kan. So kita scroll across button tiga and then add banner. Okay dah. Alright. So katalah kita pilih yang ni. So cikgu perasan kan. Okay. Dah jadi dah tu kan. Kat sini ada tiga titik kan. So cikgu kalau ada dah salah titik apa kan semua kan, cikgu klik tiga titik tu untuk edit ataupun delete. So cikgu boleh edit lah eh. Ni contoh. Gitu. Okay. Dah tu banners. And then brand. Brand ni cikgu boleh tukar colour. Cikgu nak colour apa? Biru, kuning, semua boleh. Okay. Ni default lah. Nampak besar kan. Kalau minimal ni nampak hitam ni. Tak sure kan. Kalau saya tak minat yang tu lah. So saya suka dia colour macam tu. Okay. So logo StreamYard ni memang keluar lah dia punya kan. Sebab kalau kita punya free kan, tak boleh nak tambah. Okay, overlay ni cikgu tak payah klik ni. Kalau boleh klik ni ganggu kita punya slide kan, paparan kita. So antik situ. Okay, video clip ni countdown sebelum kita mula live. Okay, katalah lagi 30 saat nak live tu, cikgu dah standby lah. Klik ni countdown. Okay, so habis countdown ni maksud kita mula live. Okay, kita tak boleh nak tambah video clip sebab kita punya free kan. And then background dia memang hitam macam tu je lah. Okay. Okay, katalah tadi bila cikgu set up tu kan, semua cikgu tak jumpa link StreamYard tu semua kat mana kan. So cikgu boleh klik dekat bawah ni. Ni ada mic, ada cam. Mic, ada cam. Kan, cam boleh tutup. Okay. So mic pun boleh tutup. So cikgu kena make sure cikgu bukalah cam dengan mic. Okay, so ni guest. So nak invite a guest kat sini, klik. Ni link StreamYard tadi. Kalau kita belum ambil kat depan kan. Kat situ guest. Ni more. Layout. Ni layout yang keluar lah. Okay, papan ni masa cikgu present. Ni. Biasa kita pilih ni lah. Okay.
Kat mall ni, ha, layout tu. Macam mana bentuk presentation kita ada dalam studio ni. Ni slide saja. Okay, so lepas tu klik done. Okay, macam tu. Alright. So, apa lagi? Ha, setting. Okay, ada guest. Ha, ni. Camera, eh. So, general. Okay. Yeah. Okay, saya nak tunjuk green screen tapi guna paparan phone rasa macam tak ada kot. Tak jumpa lah pula kan. Okay, green screen. Cikgu boleh ubah background cikgu eh. Kalau general pun tak ada ni. Okay, tak apa. So, kat situ eh. So, jangan lupa bila cikgu dah masuk nak live tu, cikgu tekan go live. Tekan go live. Tekan dua kali untuk kita mula live lah, mula mengajar. And then bila dah habis, kita end broadcast kat situ. Okay. Alright. Nampaknya sampai. Okay, bila kita dah ni. Itulah cara-cara macam mana kita nak. Okay, post komen. Ni kita komen apa-apa. Komen ni nanti sampailah kepada anak murid eh, dalam live chat diorang tu. Okey. Okey, apa lagi? Ini private chat. Katalah kita bertugas kan. Sekali dalam kita dengan partner kita, ada 4 orang katakan. So, kita ada apa-apa nak bincang kat sini. Okey, katalah kita nak kata. Okey, lepas ni, moderator masuk katakan. Lepas ni moderator mula. Dah habis iklan kan? Dah habis video klip tadi tu, video klip yang 3 saat tu. Lepas ni moderator mula. Okey, macam tu. So, nanti kawan-kawan kita yang dalam studio ni dia boleh baca lah private chat. Okey. Okey, ni sebab saya guna phone, dia tak ada paparan untuk green screen eh. Kalau cikgu guna laptop, dia ada. Kita boleh ubah green screen kita apa yang kita nak. Okay, dekat kita punya background. Okay. Macam tu lah. Okay. Semoga bermanfaat. Terima kasih.